Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri Kha. Ini Malaysia Memilih. Selepas 5 hari pelantikan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kini kita berteka-teki apakah bentuk kabinet yang akan dibentuk oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, berapakah jumlah menteri yang akan menyokong beliau ataupun akan membantu beliau menjalankan segala polisi dan juga dasar yang mendesak, terutamanya berkaitan dengan kewangan dan juga kosar hidup. Begitu juga adakah reform yang beliau agung-agungkan ataupun laung-laungkan selama ini, iaitu tidak berkompromi dengan isu governance, tata kelola baik dan juga isu ketirisan termasuk isu rasuah, adakah akan diangkat dalam pembentukan kabinet ini. Begitu juga bagaimana kita melihat lantikan-lantikan yang mungkin bertindih sebelum ini menyebabkan jumlah kabinet yang terlalu besar ataupun lantikan yang mungkin ada portfolio yang sudah pun boleh menjalankan tugas tersebut, adakah kali ini tidak akan berlaku lagi. Dan kerana ketika press conference pertama dan kedua, Datuk Seri Anwar Ibrahim sudah menyatakan kabinet kali ini lebih kecil berbanding kabinet ketika Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri dan juga Tan Sri Muhyiddin, tetapi kita tak tahu adakah jumlahnya berkurangan 1 atau 2 ataupun lebih kecil dari itu. Jadi untuk melihat perkara ini dan kita terus berteka-teki walaupun banyak sekali yang sudah pun tular di media sosial, jumlah kabinet, siapakah yang memegang portfolio tertentu dan sebagainya, semuanya itu adalah fake news, belum ada disahkan lagi oleh pejabat Perdana Menteri. Jadi untuk melihat perkara ini, Profesor Wong Chin Huat bersama saya pada malam ini. Prof, terima kasih. Selepas 5 hari pelantikan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, adakah permasakan Datuk Seri Anwar Ibrahim berada di landasan yang memuaskan, walaupun kita belum boleh dapat menilaikan prestasi beliau dengan pelantikan selama 5 hari ini, tetapi adakah dengan apa juga yang dinyatakan dan juga mesyuarat dengan pihak ketua-ketua agensi dan juga pegawai-pegawai kerajaan semalam dan hari ini terus dapat menerima tetamu yang penting dari Brunei Darussalam, adakah ini menunjukkan ada keyakinan yang boleh ditunjukkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri? Sememangnya Datuk Seri Anwar Ibrahim seorang pemimpin yang disegani di antarabangsa dan juga dalam negeri. Saya ada keyakinan penuh tentang kerajaan yang bakal dibentuk beliau. Ya, dari pernyataan-pernyataan yang sudah beliau nyatakan ketika bertemu dengan pihak media dan sebagainya, adakah permasakan itu sebenarnya yang sepatutnya dikeluarkan dari mulut seorang Perdana Menteri, iaitu keyakinan beliau untuk menguruskan hal kosar hidup rakyat, keyakinan beliau untuk terus mempertahankan apa yang sudah termaktub dalam perlembagaan, dan beliau merupakan Perdana Menteri untuk semua, sama ada kaum, agama dan juga wilayah dan parti. Ya, ya, saya rasa memang ketiga-tiga kenyataan itu sesuatu yang penting. Yang pertama, kosara hidup dan isu ekonomi adalah kepedulian yang paling penting untuk rakyat biasa. Ramai harap bahawa kita sekarang ada sebuah kerajaan yang jelas hala tujuannya untuk menyelesaikan krisis yang menyebabkan kesusahan kehidupan rakyat. Yang kedua, dalam keadaan sekarang sememangnya bukan saja isu-isu asas dalam perlembagaan. Saya rasa negara kita tidak sesuai untuk sebarang perubahan besar yang mendadak sebelum muafakat kebangsaan yang baru termuncul. Ya. Maksudnya kita jangan bincangkan ataupun gerakkan perubahan dasar-dasar bila terutamanya dia berkaitan dengan isu identiti, isu kaum, agama, bahasa dan sebagainya. Kita harus memberikan lebih luang untuk kerajaan bertumpu kepada isu ekonomi dan kehidupan harian. Yang ketiga, saya rasa yang bukan sahaja beliau, Datuk Seri Anwar Ibrahim, harus menjadi seorang Perdana Menteri untuk semua rakyat, tak kira kaum, agama, negeri dan sebagainya. Tetapi lebih penting lagi, ya, beliau harus menjadi Perdana Menteri untuk 30% pengundi yang menyokong Perikatan Nasional. Dan juga lebih kurang 5 juta pengundi yang langsung tidak keluar mengundi. Ya. Okey, dari pemerhatian politik Prof berkaitan dengan kenyataan dan juga gerak-geri Perdana Menteri dan juga pendokong kerajaan kali ini, sama ada kenyataan yang sudah pun ditunjukkan bahawa Barisan Nasional terus menyokong Perdana Menteri walaupun ada undi percaya kepada Perdana Menteri pada 19 hari bulan 12 ini. Itu yang pertama. Yang keduanya, apabila ada kunjungan hormat dari pengurusi JPS Premier Sarawak kepada Perdana Menteri, betul juga kunjungan hormat pengurusi JRS dan juga pengurusi dari Warisan. Adakah Prof merasakan ini satu simbol dan penyataan jelas bahawa kerajaan muafakat ini didokong oleh kelompok-kelompok ini ataupun bagaimana? Ya, saya rasa pada saat ini kita tahu bahawa Barisan Nasional memberikan sokongan penuh dan kita tidak akan menjangka sebarang perubahan yang memeranjatkan pada 19 hari bulan Disember yang genap sebulan selepas PRU 15, dan sokongan daripada BONU, parti-parti BONU jelas sekali. Ya. Kerana selama ini sememangnya parti-parti BONU mengambil sikap bahawa siapa yang mendominasi sokongan di Semenanjung, mereka akan diangkat dan diberi sokongan asalkan kepentingan rakyat BONU diberi perhatian. Dan bilang plurality yang kecil untuk PH menjamin bahawa PH akan mengambil satu sikap yang rendah diri dalam berunding dengan parti-parti BONU. Jadi saya rasa kerajaan yang wujud ini adalah untuk kebaikan semua parti. Dan yang penting apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu lakukan adalah untuk memastikan bahawa Perikatan Nasional yang mempunyai 73 kerusi dan mewakili 30% pengundi yang keluar mengundi dapat tempat yang setimpal dengan peranannya dalam Parlimen. Okey. Kalau itu diangkat 30% mengundi Perikatan Nasional, 73 kerusi di Parlimen, agak signifikan nombornya ataupun angkanya. Tetapi dari beberapa kenyataan sepanjang 48 jam atau 3 hari ini, agak tidak berapa jelas. Pengurusi Perikatan Nasional membuat keputusan dengan Bersatu dan PAS, membuat keputusan tidak akan bersama dengan kerajaan perpaduan ataupun unity government ini. Mereka akan menjadi check and balance yang bertanggungjawab di Parlimen kerana menghormati pengundi yang sudah pun menyokong mereka selama sepanjang Pilihan Raya Umum ke-15. Tetapi PAS juga ada beberapa buat kenyataan terus mempersoalkan keabsahan dan juga cara pelantikan Perdana Menteri ini. Jadi di mana sepatutnya pimpinan-pimpinan utama ini untuk meletakkan keutamaan, kita kena move on? Pandangan Prof. Ya, saya rasa rakyat akan menjadi hakim yang paling penting. Kerana sekarang selepas pilihan raya, rakyat ingin melihat satu penyelesaian sekurang-kurangnya pada tahap ini. Mereka tidak ingin melihat perbalahan yang baru untuk muncul dan menarik perhatian daripada krisis yang kita hadapi, sama dalam ekonomi, alam sekitar ataupun kesihatan yang masih belum surut lagi. Dan apa yang kita boleh bahagikan isu kepada sini adalah keabsahan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebagai PM ke-10 itu akan terjawab dalam dua kali dalam bulan Disember. Ya. Yang pertama adalah usul undi kepercayaan kepada dirinya pada 19 Disember. Dan kita tahu dalam sidang yang singkat dan istimewa ini, kerajaan perlu mengemukakan satu rang undang-undang kewangan, budget. Bukan bajet yang sepenuh, tapi ini boleh kita katakan bajet mini ataupun bajet sementara untuk dapatkan wang untuk kerajaan beroperasi sebelum bajet yang sepenuhnya dibentangkan pada bulan Mac. Jadi usul Dua usul ini, kepercayaan untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri dan juga usul untuk meluluskan mini bajet ini. Kedua-duanya kalau gagal, maka kerajaan jatuh. Tapi kalau mereka lulus, maka keabsahan itu selesai. Tak ada isu lagi. Dan saya tak faham kenapa ada pihak yang tak dapat terima hakikatnya. Yang apa yang kita nak kembali kepada proses pembentukan kerajaan, ada dua isu yang kita boleh tumpukan. Pertamanya adalah apakah cara pengenalpastian majoriti, iaitu sama ada kita lihat pada ahli-ahli parlimen secara individu atau kita lihat pada parti. Yang kedua, apakah had masanya? Okey, kalau bila kita lihat cara pembentukan kerajaan, kita tahu bahawa sistem kita demokrasi berparlimen. Dalam demokrasi berparlimen, kerajaan berasaskan parti ataupun gabungan yang tetap. Jadi kalau ada satu parti ataupun gabungan tetap, mereka memenangi majoriti, maka siapa Perdana Menteri itu hal ehwal dalaman parti ataupun gabungan itu. Dan dalam keadaan parlimen tergantung, hang parlimen, bila tak ada satu pihak, parti ataupun gabungan mendapat majoriti muda, maka pembentukan kerajaan sepatutnya balik kepada rundingan antara parti. Itu saja. Kita tak boleh ada kembali kepada amalan dahulu di mana surat akuan berkanun, statutory declaration itu, surat akuan sumpah itu dikutip dan ditunjuk-tunjukkan bahawa ini menunjukkan bilangan. Kenapa tak boleh? Kerana sebanyak-banyak yang kita boleh dapat daripada SD itu adalah janji ahli parlimen ataupun keutamaan mereka, pilihan mereka, siapa jadi Perdana Menteri. Itu tidak membawa sebarang perjanjian atas apakah rancangan kerajaan, apakah dasar kerajaan, apakah pendirian kerajaan sekiranya sesuatu berlaku. Tak ada. Jadi bagaimana kerajaan itu boleh berlangsung? Dia tak ada jaminan. Tetapi bila parti masuk, maka di situ ada disiplin, ada perjanjian, ada kompromi, dan kalau perjanjian itu diumumkan, rakyat boleh jadi hakim dan pemantau. Itu menjadi faktor terutama ataupun penjamin terpenting kepada kestabilan politik. Jadi apa yang kita lihat itu adalah betul. Yang kedua, apakah had tempoh masa? Kita tidak ada sebarang tempoh masa dalam perlembagaan persekutuan kita. Tapi saya rasa apa yang rakyat boleh harapkan adalah isu ini diselesaikan dalam seminggu dua. Dan kita dapat bahawa Perdana Menteri itu diwujudkan pada hari ke-6 selepas pilihan raya. Bagi saya itu satu pencapaian yang bagus, kerana saya jangkakan ia akan mengambil mungkin seminggu atau sedikit lebih. Dan kalau selepas dalam masa seminggu, kita boleh dapat senarai menteri-menteri yang utama, ataupun sekurang-kurangnya sebahagian besar daripada mereka, saya rasa itu juga pencapaian cukup baik. Okey, apa cabaran Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memilih pasukan beliau? Kerana kalau merujuk kepada gabungan ini, pastinya agak complicated berbanding kalau hanya merujuk kepada pasukan asal beliau iaitu Pakatan Harapan, tetapi itu tidak memadai dengan 82 kerusi. Jadi apa cabaran Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan berbagai kriteria yang sudah pun beliau angkat sebelum ini? Begitu juga pastinya ada konsensus dari gabungan ataupun koalisi parti yang mendukung beliau untuk menjamin kestabilan kerajaan ini. Saya rasakan beliau akan pertimbangan-pertimbangan itu boleh disimpulkan kepada tiga perkara. Perkara pertama dan kedua adalah kriteria yang bersaingan. Maksudnya mereka bersaing antara lain. Kriteria pertama adalah keterangkuman. Kerana inclusive, kita perlukan inklusif. Kita perlukan satu barisan kerajaan yang mewakili kaum-kaum, negeri-negeri dan juga antara jantina, antara kumpulan umur yang rakyat Malaysia secara keseluruhannya lihat pada niat kata ini kerajaan yang mewakili saya. Suara saya tidak lenyap dalam kerajaan ini. Yang kedua adalah kompeten, keupayaan untuk menjalankan tugas. Kalau kita semata-mata lihat kepada kompeten, maka kita mungkin tidak terangkum. Mungkin semua itu lelaki, tak ada perempuan. Kan? Ataupun mungkin itu semua daripada satu kaum, satu wilayah, satu parti dan sebagainya, tak patut. Tak terangkum. Kerana banyak ketidakpuasan nanti akan muncul. Kita tak boleh buat macam tu. Dan pada masa yang sama, kalau kita lihat pada keterangkuman saja, mungkin nanti kita tak cukup bakat untuk menyelesaikan masalah. Jadi ini yang menjadi pencabaran cabaran yang besar kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan satu penyelesaian yang senang adalah perbesarkan kabinet ataupun pentadbiran itu supaya kedua-dua kriteria ini dipuaskan. Tetapi kalau cara buat begitu, pertama dia membasirkan wang, dan bukan saja itu, kita mungkin ada satu pasukan yang terlalu besar sampai dia tidak dapat berfungsi. Dalam peribahasa Melayu, bahasa Inggeris, bukan bahasa Melayu, dalam peribahasa Inggeris ada yang kata kalau kita terlalu banyak tukang masak, apa pun tak jadi masak. Kan? Jadi saya rasa apa yang lebih baik yang cara ini kita ada penyelesaian. Yang apa yang penting yang ketiga adalah kabinet ini harus mengecualikan mereka yang ada masalah, terutamanya kes di mahkamah. Itu kalau boleh tidak ada kompromi. Tak ada kompromi. Kerana kalau kerajaan bermula dengan isu itu, nanti rakyat tidak puas hati, pembangkang akan menggunakan itu untuk menyerang kerajaan. Dan kalau kes kemudian gugur kerana peguam negara kita masih belum direformasikan, akan dilihat bahawa keadilan itu digadai atas pertimbangan politik. Jadi itu tak boleh berlaku. Dan sejak itu Perdana Menteri dan pasukannya akan berada dalam mood defensif. Yes, memangnya. Jadi saya rasa secara terus terang ada 4 orang ahli parlimen dalam kerajaan campuran ini tak boleh menjadi ahli kabinet, maaf. Datuk Seri Zahid Hamidi, YB Lim Guan Eng, YB Syed Saddiq dan juga Datuk Seri Bang Mokhtar. Itu jelas yang jelas. Perbicaraan sedang berlangsung sekarang. Kalau boleh dielakkan mereka berada dalam kabinet Datuk Seri Anwar. Okey, dari sudut kementerian, portfolio, ramai juga mengesyorkan ataupun mencadangkan kementerian-kementerian yang begitu besar ini perlu digabungkan ataupun dikecilkan supaya menteri yang terlibat itu akan lebih efisien. Biarlah banyak portfolio di bawah mereka, tetapi ada menteri yang bertanggungjawab, dan dari situ untuk mengelakkan redundancy ataupun duplication fungsi dan sebagainya. Adakah Prof bersetuju? Saya bersetuju. Saya rasa ini satu pandangan yang benar kerana bila bilangan menteri itu menjadi kurang, penyelarasan itu menjadi lebih baik. Itu secara mudah kita semua boleh lihat. Dan juga ada pertimbangan daripada segi semakan dan imbangan. Kalau kita lihat pengalaman negara lain seperti di UK, dia ada 650 orang ahli parlimen. Tetapi bilangan menteri yang dibayar gaji tidak boleh lebih daripada 93. Lebih kurang kurang daripada 15%. Di India, perlembagaannya menyatakan secara jelas bilangan ahli parlimen yang dilantik, Dewan Rakyat yang dilantik menjadi menteri tak boleh lebih daripada 15%. Kenapa? Dia nak pastikan bahawa ahli parlimen parti-parti kerajaan yang selebihnya mereka akan memberikan semakan dan imbangan sebagai backbencher kerajaan. Kalau tidak semua orang jadi menteri, dia tak boleh kritik kerajaan lagi. Jadi itu penting. Kalau kita ambil 15 tu, maksudnya kita cuma boleh ada 33 ahli seluruh anggota pentadbiran. Saya Malaysia belum tersedia. Tapi kita mesti ada satu had yang jelas. Saya cadangkan 25%. Itu 10% lebih murah hati daripada di UK dan India. 25% maksudnya 55 orang, termasuk senator. Itu sebenarnya yang kita boleh capai kerana kerajaan Pakatan Harapan yang pertama jumlahnya 55 orang. Itu termasuk timbalan menteri dan juga senator. Semua masuk. Semua masuk. Dari aspek fungsi-fungsi portfolio utama. Ini yang ingin dilihat juga. Betul, sekarang kita dah lihat Perdana Menteri sudah menjalankan tugas yang sepatutnya, tetapi beliau juga memerlukan pimpinan kanan yang akan mendokong pelaksanaan ataupun melaksanakan execution hal-hal berkaitan dengan ekonomi, hal berkaitan dengan perdagangan, hal berkaitan dengan reformasi pendidikan, hal berkaitan dengan perpaduan rakyat. Kerana ini antara benda yang crucial untuk bawa semula the healing the nation. Jadi Prof, pada pandangan Prof, di mana kedudukan pimpinan kanan dan juga portfolio yang utama ini diberikan tumpuan supaya Perdana Menteri tak tertinggal bas? Yang okey, dalam kabinet saya rasa kerajaan campuran ini peraturan permainan itu berlain daripada dahulu. Betul. Yang timbalan Perdana Menteri pertama dan kedua itu tak semestinya orang yang paling penting. Jawatan yang paling penting akan seperti di kabinet UK, Menteri Kewangan. Dan untuk kestabilan saya cadangkan bahawa yang jawatan ini tak boleh dipegang oleh Perdana Menteri dan sebaik-baiknya dipegang oleh parti terbesar, gabungan terbesar dalam kerajaan campuran iaitu daripada PH, ataupun pilihan kedua seorang yang bukan politik, senator yang teknokrat. Kalau daripada PH, saya rasa calon yang paling sesuai YB Rafizi, kerana beliau ada pengalaman dan juga dalam perniagaan dan beliau sangat tegas menentang rasuah. Itu akan menghantar satu pesanan yang sangat jelas. Yang kemudian kalau kita nak pertimbangkan untuk kestabilan juga, siapa yang seharusnya, apakah jawatan ataupun portfolio yang harus dipegang oleh kedua-dua timbalan Perdana Menteri, yang seorang daripada UMNO, yang saya rasakan kalau mengikut hierarki parti yang paling sesuai calonnya adalah Datuk Seri Muhammad Hassan. Dan yang kedua tu daripada GPS dan mengikut hierarki Datuk Seri Fadila. Jadi soalannya juga, ramai beranggapan betul kalau kota timbalan Perdana Menteri itu diakhirkan kepada komponen yang terbesar ataupun gabungan koalisi yang menyokong yang terbesar, tetapi dari sudut konten, dari sudut portfolio satu pihak yang perlu diberi penekanan. Kalau tiada, kerana TPM ni nampak lebih pada seremonial, tetapi mengapa dalam pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini perlu jelas bahawa TPM bukan seremonial, TPM ada fungsi, TPM ada kuasa eksekutif. Ya, dan sememangnya itu penting. Kalau tidak, kita tambah dua jawatan dalam yang bilangan yang terhad tu. Jadi dua orang ini mesti mengambil portfolio dan seterusnya yang penting adalah peguam negara. Peguam negara dahulunya dia bukan ahli parlimen. Tetapi untuk kabinet yang baru ini, peguam negara seharusnya seorang anggota parlimen. Boleh dilantik? Boleh, boleh. Seperti dahulu masa Tengku, ada juga peguam negara yang menjadi ahli parlimen. Jadi dan kalau boleh dipisahkan dengan mesti dipisahkan. Jadi peguam negara ini harus menjadi peguam negara yang terakhir yang merangkap pendakwa raya. Dia harus menghabiskan, melengkapkan perpisahan itu. Dan dia sebagai ahli parlimen, maka dia boleh bertanggungjawab, dipertanggungjawabkan dalam parlimen dan juga di kabinet. Dan kita boleh cadangkan sama ada hendak peguam negara ini digabungkan dengan Menteri Undang-Undang atau tidak. Itu boleh perbincangan lebih dalam. Kalau kita nak kurangkan bilangan, kita boleh gabungkan seorang saja. Tak ada masalah. Ya, akhir sekali, adakah Prof beranggapan lantikan-lantikan utama, kaki tangan awam ataupun institusi utama perlu juga disegerakan selain daripada kita ingin melihat pelantikan kabinet ini, seperti selain daripada AG, lantikan untuk SPRM, lantikan untuk Ketua Putrajaya SPR misalnya, dan kerana kita tahu banyak reform yang cuba diangkat oleh Pakatan Harapan dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika 22 bulan mereka bermegang kuasa. Tetapi adakah kali ini ia wajar disegerakan ataupun perlu ada sedikit masa, kerana ia perlu ada pindaan undang-undang ke atau sebagainya? Okey, kalau kita lihat, kalau kita nak reformasi yang lebih terus untuk memastikan bahawa agensi kerajaan tidak disalahgunakan, kita sebenarnya perlu ubah proses pelantikan. Dan saya rasa kita perlu ada proses penapisan oleh jawatan kuasa, sama jawatan kuasa pilihan khas parlimen, sama ada secara dirinya ataupun melalui panel pemilihan yang dilantik oleh JPKP. Okey, dan sebagai contoh, kita ada dua kekosongan untuk ahli SPR. Pesuruhjaya SPR. Yang tidak diisi sampai sekarang. Belum, ya? Belum, seorang sudah dikosongkan, ditamatkan, yang seorang akan kosong tak lama lagi. Jadi saya rasa cara yang paling baik adalah kita pastikan proses itu memastikan keneutralan. Jangan ada orang yang pak turut kepada kerajaan yang masuk mengambil alih. Dan lebih penting lagi, bukan, sama penting juga ialah Ketua Pesuruhjaya SPRM. Kerana kalau SPRM selama ini dilihat, kecuali mungkin semasa Puan Latifah Koya, kan, selama ini dilihat sebagai satu alat untuk menyerang pembangkang. Jadi kita perlu satu proses yang boleh menjamin kewibawaan. Tapi balik kepada sedikit kepada barisan kerajaan. Kita tahu bahawa kerana pertimbangan untuk keterangkuman itu, pasti ada bakat yang tertinggal di belakang yang tak dapat menyertainya. Saya rasa bakat-bakat ini tidak harus dibasirkan. Apa yang kita perlu adalah untuk setiap kementerian, kita ada seorang menteri, seorang timbalan menteri. Ini anggota cukup. Pentadbiran, ya. Cukup. Tapi kita tadi bincangkan seorang juga menteri bayangan dan diberi gaji shadow mungkin cabinet. Separuh daripada menteri, gaji menteri. Ada pegawai penyelidikan dasar, tapi tak ada perks yang lain. Tak ada allowance yang banyak tu, tak ada lagi. Dan di setiap, untuk setiap kementerian, kita juga ada jawatan kuasa pilihan khas parlimen yang pengerusi dan timbalan pengerusinya harus dibayar gaji kurang daripada menteri bayangan. Ya. Jadi kita ada 5 orang ahli parlimen untuk menjaga satu portfolio. Menarik. Cara paling baik. Betul. Saya rasa itu cadangan yang benar dan boleh dilakukan dengan struktur yang sedia ada, tetapi kita akan lihat hasilnya kabinet yang tidak terlampau gemuk, tidak terlampau besar, tetapi berfungsi dan kompeten berasaskan merit pada individu yang dilantik. Terima kasih Prof. Wong Chin Huat dari Sunway University, dan itu saja perbincangan kami dalam melihat apakah bentuk pembentukan kabinet yang akan dibentuk tak lama lagi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi kita akan tunggu. Sekian, Assalamualaikum, kita jumpa lagi. Terima kasih.